Find the matching pair by tapping on the cards. Blaze. Go. Blue. Blaze. Gavin. Go. Zeg. Next. Starla. A. AJ. A. Huh. Starla. Pickle. Huh. Yeah! Next. Blue. Crusher. Blaze. Blaze. Blue. Duh. Darrington. Stripes. Crew. Crusher. AJ. Gabby. Gabby. Go. A. AJ. Z. Huh. Pickle. Z. Zeg. Yeah! Next. Crew. Blue. Crusher. Crew. Blaze. Blue. Starla. Yeah! Next. Gabby. Go. Zeg. Blaze. Blue.